dalam kuliah yang lepas saya telah terangkan sikit sebanyak syarat-syarat guru yang mesti kita ikuti. Antaranya telah diterangkan oleh Rasulullah SAW. Pertama sekali, keadaan hati orang itu mesti boleh membantu merubahkan keadaan hati kita. Itu sangat penting. Keduanya, ilmunya. Ilmunya boleh membantu menambahkan ilmu kita dan merubah ketaatan kita, menambahkan ketaatan kita kepada Allah, membantu kita untuk dapat kepahaman, kan tadi, untuk meningkatkan daripada akal kepada ilmu, pada akal kepada ilmu yang di dalam hati. Kemudian akhlaknya juga adalah dikehendaki akhlak yang sempurna, yang mulia. Inilah yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadisnya, apabila Rasulullah ditanya oleh Abdullah bin Abbas, siapakah orang alim yang sebaik-baiknya, yang boleh dijadikan guru lalu didampingi selalu? Man khairu julasaina ya Rasulullah. Maka Rasulullah menjawab, orang itu ialah man zakarakumullah ru'yatuh. Orang itu apabila kamu nampak dia, hati kamu ingat Allah. Ini keadaan hati dia, boleh membantu kita. Walaupun Rasulullah menyebutkan ringkas saja, tengok orang alim tu, kita ingat Allah. Artinya boleh membantu hati dia, keadaan hati orang alim itu boleh membantu hati kita untuk jadi lebih baik, sehinggalah hati kita ini jadi hati yang mutmainnah. Kemudian yang kedua, apabila kamu dengar kata-katanya, bertambah ilmu kamu. Ini masalah ilmunya mesti betul. Kalau orang itu tak ada ilmu, guru yang mengaku guru memang tidak ada latar belakang agama, asal kerjanya dulu katalah jadi pegawai polis, katalah jadi askar, katalah jadi cikgu ngajar ilmu sains, bahasa Arab pun tak tahu, tiba-tiba dia dianggap sebagai guru yang istimewa. Karena apa? Karena didapati orang ramai dapati guru ini, orang ini berkebolehan luar biasa, boleh tahu, boleh baca hati kita, niat hati kita dia pun boleh baca. Kalau nak cari orang yang boleh baca hati kita ni tuan-tuan, Sami-Sami Hindu pun ramai. Terutamanya Sami Hindu yang melakukan pertapaan, yoga, dia boleh baca hati kita. Tapi yang dikehendaki ialah ilmunya jelas. Kalau guru kita itu ilmunya jelas, insya-Allah, dengan ilmu yang jelas, ilmu yang betul, guru itu tahu bahasa Arab, tahu tengok hadis, memahami hadis dan ayat-ayat Quran sekurang-kurangnya yang berkaitan dengan ilmu tasawuf, insya-Allah kita selamat. Ini tidak, minat baca buku pun tidak. Saya temui macam ni tuan-tuan, guru-guru tarekat ni, minat baca buku pun tak ada. Dalam rumahnya tengok-tengok pun tak ada kitab. Macam mana tuan-tuan? Kitab lama tak ada, kitab baru tak ada. Kerana itulah, apabila timbul masalah, dia tengok dalam kasyaf, tengok dia zikir-zikir terkasyaf lah, kononnya inilah jawapannya.
Karena saya pernah jumpa guru-guru seperti ini, bukan seorang dua. Tapi murid-muridnya tak tahu, karena muridnya pun tidak mempunyai pendidikan agama yang secukupnya, setakat tingkatan 5 saja. Apalah mereka tahu. Sebab itulah Ibnu Athaillah menyebutkan dalam hikmah yang telah saya bacakan dalam kuliah yang lepas, la tashab man la yunhiduka khaluhu. Janganlah kamu berguru dan berdampingan dengan orang alim yang hal keadaan hatinya tidak boleh membantu merubah hati anda. Yang kedua, wala yadulluka anallahi maqaluhu. Maqal itu artinya cakap, percakapan orang alim itu, tapi maksudnya ialah ilmunya. Ilmu orang itu tidak boleh membantu kita untuk menjadi taat kepada Allah, untuk mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ilmu orang itu mestilah jelas seperti yang ada dalam Islam, dalam Quran dan Sunnah. Bukan ilmu yang diagak-agak.